kan? Mana kak? Itu aku ingat benda dia boleh makan, apa yang nak makan? Budak tak petak ni. Dia boleh pungut banyak-banyak, nak pergi buang lah. Okey, terima kasih. Okey, okay. Awak lari sini, ini tak kisah. Sini tak sesan kan? Sini pun. Tapi elok awak lari sini, tapi tengok kampung-kampung dulu. Yelah. Makcik dulu mana? Ni ya, rumah tu. Ni eh. Dah. Tak sesat. Awak pergi mana pun tak sesat dah. Nanti punya sampai balik. Susah balik. Balik rumah makcik lah. Kalau sesat awak return balik. Terima kasih. Si Tanjung. Saya buat kan. Si Tanjung ni. So if you want to go in front, in front, you can turn, in front, this next lane, you turn left.